Salah satu tempat yang kalau Sofia boleh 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 merancang untuk pergi berjalan, saya rasa Labuan lah. Saya pernah pergi ke Labuan. Saya suka sunset. Sunset betul, sangat betul, cantik betul. Di sepanjang pantai itu kan. Yeah. Saya sempat berlari ambil gambar lah, macam-macam hero film Hollywood. Wow. Waktu itu lah. Yang pula. Sekarang tak lah. Tapi oh, banyak lokasi-lokasi menarik di Labuan sebenarnya. Betul, betul. Dan lebih tenang kan di sana kan? Ya. Yeah. Dan seafood dia murah. Yes, itu yang paling penting. Ha, siapa suka makan seafood, Labuan anda boleh letak wishlist lah. Yes. Makan ketam di Labuan. Oh, itulah lokasi yang terbaik untuk makan seafood. Eh? Ha, murah-murah, sedap-sedap. Okey, okay, baik. Dan seterusnya kita nak terus ke Labuan. Labuan FM lah. Sebab kita bercakap pasal Labuan tadi. Eh? Ya, betul. Bersama DJ dengan Baby. Ya. Silakan Baby. Sisir anda. Baiklah, terima kasih kepada Ridwan dan Raja Sufia di Angkasa Puri untuk siaran Selamat Pagi Malaysia. Salam sejahtera, selamat pagi dan salam padian semuanya. Bersama saya DJ Baby Nalin Kim Pilih, giliran Labuan FM bersiaran menerusi seleksi konti. Yang pasti anda boleh mengikuti Selamat Pagi Malaysia dengan menonton TV1 saluran berita RTM dan juga My Preview 1, 2, 3. Malah kami juga bersiaran secara langsung menerusi Facebook Labuan FM Suara Pesisir Anda. Semoga penonton TV1 serta rakan-rakan pendengar Labuan FM dalam keadaan sihat, ceria dan bersemangat. Menerusi seleksi konti hari ini, saya kongsikan aktiviti yang bakal berlangsung di wilayah Persekutuan Labuan esok 20 Ogos 2022 hari Sabtu pukul 7 pagi bertempat di Dewan Arena Bukit Kuda, Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Wilayah Persekutuan Labuan akan menganjurkan Karnival Semarak Unity Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Terdapat pelbagai pengisian sempena karnival ini berlangsung. Antaranya ada fun run sejauh 5 km, senam aerobik harmoni, saringan kesihatan kospen, pertandingan mewarna si cilik, persembahan basking, pameran pelbagai agensi dan gerai jualan. Objektif program ini meningkatkan semangat patriotisme di kalangan para peserta, menggalakkan masyarakat mengamalkan gaya hidup aktif, mengukuhkan hubungan silaturahim sesama peserta dan jaringan kerjasama pelbagai pihak. Melalui pelaksanaan karnival ini, diharapkan juga warga, ahli-ahli, rukun tetangga dan jawatan kuasa penyelaras Tabika dan Taska Genius Perpaduan dapat mengukuhkan lagi hubungan silaturahim di samping menyemarakkan semangat patriotisme melalui penganjuran pelbagai aktiviti yang berfaedah sempena Bulan Kebangsaan 2022. Ridwan dan Raja Sufia, selain itu, Karnival Semarak Unity Keluarga Malaysia Teguh Bersama ini juga sebenarnya adalah platform yang baik bagi mengukuhkan perpaduan di kalangan warga Labuan dengan pelbagai agensi kerajaan yang terlibat menjayakan karnival ini. Jadi, besar harapan kami agar warga Labuan turun ke Dewan Arena Bukit Kuda Wilayah Persekutuan Labuan esok 20 Ogos 2022 untuk kita merakyatkan penduduk kita dengan pelbagai aktiviti. Bawalah keluarga anda, rakan-rakan untuk sama-sama kita menikmati program yang akan berjalan di sana. Hari ini Jumaat, penghulu segala hari, jangan lupa pukul 10 pagi nanti segmen Bicara Hidayah akan ke udara diterbitkan oleh rakan saya iaitu DJ Raf. Sebelum kembali ke Angkasa Puri, saya ada pantun untuk anda. Di langit ada pelangi, tak ku lupa hitung warnanya. Cukup sekian dari kami. Terima kasih atas perhatiannya. Masa semakin mencemburui kita lah. Nampaknya setakat ini sahaja perkongsian seleksi pagi dari wilayah Persekutuan Labuan. Teruskan kesetiaan anda mendengarkan Labuan FM, suara pesisir anda. Sambutlah salam sayang daripada saya DJ Baby, kembali bersama pengacara Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri, Ridwan dan Raja Sufia. Salam padian. Baiklah. Ya. Terima kasih banyak-banyak Baby. Itu dia kan, seorang pun memang dia punya bercakap tu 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 tu. Ya, betul. Baby, terima kasih banyak-banyak Baby. Kalau ada rezeki nanti kita akan ke Labuan lah. Betul. Ya, insya-Allah.